Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Alhamdulillah, bertemu lagi kita semua wahai sahabat-sahabatku sekalian. Saya doakan anda semua semoga sentiasa dalam keadaan yang sehat walafiat, dipermudahkan segala urusan, dipermudahkan setiap langkah untuk menuju ke jalan yang baik. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita telah sampai ke tahun baru Islam yang ke-1142 Hijrah. Saya ingin mengucapkan selamat tahun baru Islam dan salam al-hijrah kepada semua sahabat-sahabatku dan saudara-saudaraku serta sekalian semua orang yang mengenali diriku. Alhamdulillah, semoga dengan tahun baru ini akan sentiasa bertambah lagi amal kebaikan kita. Semestinya kita sudah tahu bahawa ma'al hijrah ini yaitu hijrah Nabi Muhammad SAW dari kota Mekah ke kota Madinah. Alhamdulillah, itu adalah satu hijrah perjalanan. Namun dalam hijrah itu ada satu lagi hijrah, yaitu hijrah kebaikan, perbuatan, akhlak dan sebagainya. Sebelum kita mengupas tentang akhlak, perbuatan dan sebagainya, mari kita kenang kembali hijrah Nabi Muhammad SAW dari kota Mekah ke kota Madinah adalah satu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin anda juga ada yang telah berhijrah daripada negeri ini ke negeri ini. Seperti saya juga telah berhijrah dari Sandakan ke kota Kinabalu. Saya hijrah ke kota Kinabalu pada tahun 2013 tanggal 31 Ogos, yaitu pada hari merdeka kemerdekaan Malaysia. Sampai bulan 8 nanti, bermaksud saya telah berhijrah selama 7 tahun daripada tempat kelahiran saya. Itu adalah hijrah perjalanan. Mari kita kupas tentang hijrah perbuatan, akhlak dan sebagainya. Hijrah perbuatan adalah sesuatu yang meninggalkan perkara yang buruk, perkara yang batil, dan melakukan perkara-perkara yang baik. Bukan untuk orang lain, tetapi untuk diri kita sendiri. Wahai teman-temanku sekalian, saya ingin mengajak anda untuk kita sama-sama memperkuatkan iman, memperkasahkan diri kita untuk sama-sama belajar tentang Islam. Ingat, matinya kita suatu hari nanti kita akan disembahyangkan. Matinya kita suatu hari nanti kita akan dikuburkan. Saya yakin dan percaya kita semua telah membaca doa akhir tahun dan juga doa pada awal tahun. Tapi wahai sahabat-sahabatku sekalian, tahukah kita apa maksud di sebalik doa yang kita telah bacakan itu? Jom kita sama-sama simak maksud di sebalik doa akhir tahun dan doa awal tahun. Wahai Tuhan, apa jua yang aku telah lakukan di dalam tahun ini daripada perkara yang Engkau telah tegak, lalu aku tidak bertaubat daripadanya, dan Engkau tidak redha serta tidak melupakannya. Engkau mengasihiku selepas Engkau berkuasa untuk menghukumku, dan Engkau menyeru kepadaku supaya bertaubat daripadanya selepas keberanianku melakukan maksiat kepadamu. Maka sesungguhnya aku memohon ampun kepadamu. Ampunilah aku apa jua perkara yang telah aku lakukan di dalam tahun ini daripada sesuatu yang Engkau redha dan Engkau menjanjikan ganjaran kepadaku. Maka aku memohon kepadamu, wahai Tuhan yang maha mulia, wahai Tuhan yang memiliki kebesaran dan kemuliaan, supaya Engkau menerimanya amalan baik daripadaku, dan janganlah Engkau memutuskan harapanku kepadamu, wahai Tuhan yang maha mulia. Itu adalah doa pada akhir tahun, dan ini pula adalah maksud doa awal tahun. Wahai Tuhan, Engkaulah yang kekal abadi, sedia kala lagi terawal. Engkau berada di atas kelebihanmu yang besar dan kemurahanmu yang melimpah ruah. Ini adalah tahun baru yang telah sampai kepada kami. Kami memohon kepadamu perlindungan di dalamnya tahun ini daripada syaitan, para pembantunya dan balak tenteranya. Kami memohon
bantuan untuk mengatasi nafsu amarah yang mengajak ke arah kejahatan, dan kesibukan dengan perkara-perkara yang mendekatkan kami kepadamu sedekat-dekatnya. Wahai Tuhan yang memiliki kebesaran dan kemuliaan, wahai Tuhan yang maha mengasihani. Sahabat-sahabatku sekalian, itu adalah maksud doa daripada awal tahun dan juga akhir tahun yang kita akan setiap kali baca pada setiap berpindahnya tahun Hijriah daripada 1141 ke 1142. Kebiasaannya umat Islam akan lakukan pada hari sebelumnya masuk waktu maghrib untuk perpindahan tahun. Sahabat-sahabatku sekalian, dalam hidup ini Allah Subhanahu wa taala rahsiakan 3 perkara kepada hambanya, yaitu yang pertama adalah tentang rezeki. Allah merahsiakan setiap rezeki hamba-hambanya, dan pastinya Allah juga telah menyediakan rezeki pada setiap hamba-hambanya. Jadi jangan khawatir, mintalah dan berusahalah dan berdoalah dan bertawakallah kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah rezeki setiap manusia itu telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala merahsiakan tentang jodoh. Wahai sahabat-sahabatku sekalian, bagi yang belum menemui jodoh, janganlah khawatir, janganlah gelisah, janganlah susah hati. Insya Allah setiap manusia itu diciptakan berpasang-pasangan. Pasti suatu hari nanti jodoh itu akan tiba. Hanya lambat dan cepat sahaja. Namun jodoh itu adalah cerminan diri kita sendiri. Seandainya kita mengidam-idamkan jodoh yang baik, maka perbaikilah dahulu diri kita sendiri. Sebelum kita ingin meminta jodoh yang soleh dan soleha, maka bimbinglah dahulu diri kita sendiri untuk ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala merahsiakan tentang ajal maut, yaitu kematian. Maka wahai sahabat-sahabatku sekalian, beringatlah, mati itu tidak mengenal usia. Tidak kira kamu masih muda ataupun kamu sudah tua. Tidak kira kamu pangkat kecil maupun pangkat besar. Tidak kira maupun kamu kaya ataupun kamu miskin. Setiap kematian seseorang manusia itu telah ditetapkan. Dan setiap manusia yang hidup itu pasti akan mati, dan pasti akan ditempatkan dan dimasukkan ke dalam tanah. Jadi janganlah sombong. Janganlah sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah sombong untuk tidak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah sombong untuk tidak belajar tentang ilmu agama, kerana suatu hari nanti apabila kita mati, pastinya kita akan kembali kepada agama. Pastinya kita akan disembahyangkan oleh orang lain. Pastinya kita akan dikuburkan oleh orang lain. Dan pastinya kita akan menjadi arwah pada suatu hari nanti. Dan pastinya kita akan berjumpa dengan mungkar dan nangkir. Dan yang paling pasti, setiap amal perbuatan kita di dunia ini akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita semua akan berjumpa di padang mahsyar kelak. Justru itu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat tahun baru Islam, salam ma'al hijrah. Semoga di tahun ini akan bertambahlah kebaikan yang akan kita lakukan. Maka dengan itu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memohon dan meminta maaf seandainya saya pernah menyakitkan hati orang lain, pernah melakukan salah kepada orang lain. Saya memohon dan meminta maaf. Ampunkan dosa-dosa saya, kerana dosa pada Allah itu memohon dan meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun dosa pada manusia itu kita harus dan wajib meminta maaf kepada manusia, kepada saudara kita, kepada orang yang telah kita sakitkan hatinya. Mudah-mudahan di tahun ini kita akan sentiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dipermudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki, diperbanyakkan rezeki, dan mudah-mudahan kita diberikan kekuatan untuk membantu orang lain, dan mudah-mudahan juga kita diberikan kekuatan dalam kesabaran dalam menghadapi setiap ujian yang akan datang. InsyaAllah kita jumpa video pada akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.